basuh kain baju. Ya tulis. Dengan apa tu? Enjin. Oh, basuh dengan enjin ada. Lepas panggil mesin lah. Mesin basuh Allah membasuh wasalah. Membasuh dengan mesin basuh. Allah pembasuh kain baju. Padahal ada najis. Ada najis dia apa? Di kain baju. Padahal ada najis. Ini pada ada najis di kain baju bermakna kain baju panggil mutanajis. Kita kena kenal pula najis, mutanajis. Najis tu ain benda tu misalnya kain baju kita ni kena air kecil. Maka air kecil tu najis. Ada pun kain hak kena air kecil tak panggil najis kain kita ni, panggil mutanajis. Suatu yang suci kena najis. Dia panggil tu. Pasal apa kak? Suatu yang kena najis. Tapi lorak kita kak, pasal awal cakap najis mata. Tu nak saruti beza. Bila najis dia tak suci dengan dibasuh. Najis dia tak suci dengan basuh. Ambil tahir toko kau dah basuh tak suci. Jatuh. Basuh jatuh tak suci. Sebab najis dia tak suci. Apa tu dah basuh najis? Bukan basuh najis. Basuhkan mutanajis. Tu muraknya begitu. Payah bahasa dulu. Basuh najis. Basuh najis tak suci. Apa ada basuh kain? Kain kena najis. Bukan kain tu najis. Gitu dah. Tu basuh kain kena najis. Bagi mutanajis. Maka kain hak mutanajis lah kita masuk dalam mesin. Itu dia. Bila masuk dalam mesin cara dia lah buat air seru tu agak. Kisah dah dia pusing. Gatil kita dah hitung dengan tangan, dah gonyah dengan tangan. Dulu gonyah dengan tangan gitu ya dah. Cara dululah hak basuh tangan gitu juga. Senang. Gosok dah. Lepas tu gosok sudah. Siram ataupun kucah-kucah habis air juga siram. Tempat yang jadi suci betul siram. Ada kira dengan masalah mesin tak mesin tak kira lah. Walau gonyah dengan tangan pun tengok. Ternak katanya tak sampai dengan mesin lah dah. Boleh timbul berhenti. Ambil baju bagi beberapa lah kena najis. Kena sabun dan sebagainya. Lepas tu gonyah. Jadi kata tu keruh dia mesin tu lah. Ganti dengan tangan tu gonyah. Sudah tu katakanlah kalau pasal ada warna habis warna. Kalau bau pun habis bau. Dia panggil ain najis, hilang dan sifat-sifatnya. Dengan kita gonyah. Sudah tu dia panggil ketika tu duk mutanajiskan, duk teladung dengan air najis. Dua waktu tu baik. Cuah tu baik, kita buh pula. Gonyah-gonyahnya. Habis dah. Bila habis sifat nak suci dia, kena syarat nak suci, kena wurudul ma'i alaih. Apa urut? Air wu. Tu lagak kita tak ru air. Tu warada yaridu wurudan. Urut. Ambil air ru. Tu urut dah tu. Wurudul ma'i alaih. Ru. Maka Melayu panggil siram. Jadi lorak kampung siram. Siram pun tak ada syarat. Tak ada syarat siram. Sebab apa? Sebab perkata siram itu fi'lul fa'il. Kita ambil air, tu panggil siram. Baju pergi ke sakut kita ambil air, hanya perbuatan kita tu panggil siram. Hak tu bukan maksud lagi, bukan syarat. Naknya tersiram pun jadi. Apa tersiram? Tak ada buat tak kita. Kita pergi sakut di tali hujarru. Itu bagi tersiram. Cukup. Nampak? Ada pun siram tu mana kena kita buat. Jadi kalau hak hujarru tak ada lagi. Dia kena siram. Tak tersiram pun tak apa dah. Baik. Apabila begitu dah, kita masuk ke mesin, masa tu dia mutanajis. Kalau pusing-pusing ada telada tu mutanajis tu. Sampai ke baju pun. Asal mutanajis sikit yang kena kecil tupuk ni tak ada. Bagi pergi selai gitu habis. Selai kan. Dia pergi selai kan? Habis selai kan. Tak apalah, gonyong sudah. Cuba ayat tu ambil hak lain, ru. Tak habis sabun, gonyong sekali lagi. Sudah. Nak suci dia kena ambil ru ayat lain. Tu tersiram ataupun siram tak ada apa. Lepas tu dengan mesin lagi tu dah. Lagi tu dia ada siram lah. Jangan jaga situ. Ada siram dengan air bru je tu pergi bawah. Macam siram bru. Jangan jadi teladung.
Kalau teladung tu panggil dia jalannya nak suci tak boleh teladung. Lepas tu bila buat kali terakhir sirat. Itulah di antaranya. Nah, jadi oleh kerana sebab tak ada syarat siram itulah pula. Sebab tu luah tu walaupun orang yang basuh tu bukan orang Islam pun. Sebab tak ada syarat siram. Tersiram pun tak apa. Kalau syarat kena sirat. Sirat orang yang sirat tu syarat kena siapa? Kata dia banyak tu. Tak tersiram tak apa. Apa sama ada siapa pun tak apa. Itu dia. Ini yang luahnya Islam dah. Itu dia.